da jaga ada. Ha, buaya kan ada buaya. Barulah. Hey, mana? Cuba tengok ni, kita curi benda ni ha. Ha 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 ha. Hey, bagi balik. Buaya. Kau nak buaya, buaya ni jahat. Hei, kita hebat. Jom buaya. Hai, mari sini. Aduh. Ya. Ah. Kita dah dapat kari. Dah kenapa dengan kita? Buaya datang dekat kita. Oh, buaya ialah kawan kita. Hai. Hai. Awak dapat aku mak. Janganlah lekat dengan kita. Haha, pada muka. La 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 la. Take it. Watch out. La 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 la. Cantiknya buaya ni. Macam untuk start. Kita untuk tolong. Alah, kita tahulah masuk. Ayah, kan rumah kita. Hah? Kenapa kunci? Saya yang kunci. Tak apa je. Kita buka je. Okey. Nak masuk ke tak? Nak. Sini untuk tidur kita. Kita nak tidur. Jangan masuk. Mana barang awak? Barang kita dekat sini. Yang ni lah. Oh. Bye. Bye. Kita tidur dalam rumah.
Bye, buaya. Okay, bye. Shoo. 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 Kita Mama, kita datang. Buaya. Buaya. Ayah, janganlah pergi sana. Kita nak pergi ni sekarang. Sebab kita lapar. Jom buaya. Ha. Saya masak, kita nak makan, kita nak apa. Dekat rumah Ladybug. And Marinette. Saya jahit baju Marinette. Okay. Marinette mana? Ke Marinette sini. Hey, Marinette, kenapa kau dah jadi ni? Alamak. Hey, kita buat baiklah dekat kau. Kita tak tahu kau ialah apa. Hai, datang sini. Apa? Tunggu situ. Ha, kita dah jadi jahat. Jom buaya. Jom buki rumah ni. Ke rumah tu. Jom main game. Lepas tu Karin jadi apa tu? Sunday. Sekejap.